kama kunta minhu tahid. Itulah yang cuba kamu elakkan. Nak takut mati kah? Tak takut mati kah? Tetap kena mati. Sebab tu, fa innal maut la yataqaddamu 'ala as-suj'ani kama annahu la yata'akhkharu 'anil jubana'i. Kerana sesungguhnya kematian ini la yata'akhkhar, la yataqaddam, dia tidak akan segera datang mencari. Fa innal maut la yataqaddamu 'alal suj'an. Kematian dia tidak akan segera datang untuk pergi berjumpa dengan orang yang bersikap nekat, berani. Tak semestinya. Kama annahu la yata'akhkharu 'anil jubana. Seperti mana dia juga tidak terlewat untuk datang menjemput orang yang takut. Nak salam orang takut, nak apa? Nak keluar jumpa orang petakut. Takut apa? Dia terbayang dia salam orang, tak kena kewit, masuk ke hidung, tak boleh berapa, mati. Sampai takut begitu, tetap kena mati. Faham tu? Jadi Allah sebut, semua ini kita akan berhadapi kematian. Biarpun wajah kematian kita berbeza-beza. Sebab tu kita tak ingat, rupanya apa? Malaikat maut. Dia datang, biarpun duduk saja begini, tetap dia datang. Dia tetap dia datang. Ada orang mati waktu sujud, ada orang mati waktu mana? Tidur. Tapi antara akhir zaman ni apa? Tanda akhir zaman apa? Kasratu mautil faja'ati. Tanda akhir zaman ni banyak kematian mengejut. Tiba-tiba dengar, meninggal sudah. Baru kemarin cerita denganku. Dia banyak kasratul mautil faja'ati. Banyak mati mengejut. Jadi walaupun berbagai wajah kematian, berbagai bentuk kematian, berbagai wajah kematian, berbagai bentuk kematian, roh sampai ke halkum, tapi yang datang ambil tetap siapa? Tetap Israel alaihissalam ataupun malaikat maut. Tapi Allah cerita, dalam semua kematian ini kita terbahagi pada 3 golongan. Waktu detik itu, kita terbahagi kepada 3 golongan. Golongan pertama, golongan majlis kematian dia adalah majlis kematian VIP. VIP. Golongan pertama ini, majlis kematiannya, kehadiran para malaikat kepadanya adalah kehadiran apa? Orang yang dimuliakan. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Kami lebih hampir dengannya pada kamu. Maksudnya sini apa? Apa ini? Dia panggil apa? Mudhaful mahzuf. Wa nahnu aqrabu. Nahnu sini kami. Tapi maksudnya apa? Malaikutana. Malaikatkah kami? Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum. Malaikat kami lebih hampir dengan kamu, tapi kamu tidak melihatnya. Kamu tidak melihatnya. Kamu tidak melihat rombongan malaikat yang datang untuk menjemput roh kembali. Allah sebut pertama, golongan pertama, kita minta dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah. Kitalah golongan yang pertama. Allahumma amin, kita minta. Sebab situlah bermula segala-galanya. Detik inilah bermulanya segala-galanya untuk kehidupan yang abadi. Kegembiraan di sini bermula kegembiraan yang selama-lamanya, kegembiraan yang abadi, kegembiraan yang tidak ada kesedihan selepasnya, kesenangan yang tidak ada kesusahan padanya, yang hakiki. Allah sebut فَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَأَمَّا harfu tafsil, maka adapun golongan, 3 golongan kan? فَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ, dan adapun orang yang muqarrabin, yang didekatkan, mereka sentiasa mencari jalan untuk mendekatkan diri dengan Allah, maka Allah dekatkan mereka dengannya. Siapa golongan ini? Golongan yang Allah sebut awal tadi.
والسابقون السابقون أولئك المقربون. والسابقون, orang yang terdahulu. Makna sabiqun, yang segera. Sabiqun, yang terdahulu. Sebab tu yang segera. Sebab mereka di dalam setiap kebaikan, mereka lah orang yang paling cepat mengejar kebaikan. Dalam setiap kebatilan, mereka lah orang yang paling terawal menentang kebatilan. Mereka as-sabiqun, dalam mengabdikan diri kepada Allah. والسابقون السابقون أولئك المقربون فأما إن كان من المقربين. Dan adapun orang yang muqarrabin, mereka golongan apa? Allah sebut apa tadi, Pak? Apa? Ayo. As-sabiqun. Golongan as-sabiqun. Makna sabiqun ni orang yang segera. Di atas tiap kebenaran, mereka lah orang yang terawal menjunjung kebenaran tersebut. Okey. Di atas tiap kebenaran, mereka lah orang terawal menyebarkan kebenaran tersebut. Di atas tiap kemungkaran, di atas tiap kebatilan, mereka lah orang terawal menentang kebatilan tersebut. Mereka lah orang terawal. Mereka orang terawal dalam mengabdikan diri kepada Allah. Benar-benar menjadikan kehidupan mereka hayatuhum ubudiyatun lillahi mutlaqah. Hayatum, kehidupan mereka adalah apa? Ubudiyah lillahi mutlaqah. Pengabdian diri kepada Allah yang mutlak. Tidak ada bicara lagi. Biduni qaidin wala syartin. Yang tidak ada qaidin, tidak ada qaidin, ikatan, dan tidak syarat. Mereka dalam mengabdikan diri kepada Allah, mereka tidak pernah letakkan apa-apa syarat. Nak miskin-miskinlah, nak kaya-kayalah, nak mati-matilah, nak hidup-hiduplah, nak dipenjara-penjaralah, apa pun buatlah, Allah nak buat. Sekiranya itu kehendak Allah dalam menjadikan ubudiyah pada Allah, menjadikan dirinya benar-benar mengabdikan diri pada Allah. Sebab Allah sebut, fa amma in kana minal muqarrabin. Sekiranya mereka ni orang muqarrabin, apa pertama sekali Allah sebut? Apa pertama kali? Farauhun. Apa rauhun? Kerehatan. Farauhun, maka kerehatan, rehat mereka. Farauhun wa raihanun. Rauhun ini kerehatan. Kerehatan, ketenangan. Rauhun, kerehatan. Rahatun, rahah, kita berehat kan, sebut pasal mana rehat. Rahatun. Farauhun, Allah sebut mereka di situlah bermulanya hilangnya segala kepenatan mereka. Farauhun, maka situlah rauhun, ketenangan, kerehatan. Sebab apa Allah mulakan kerehatan? Sebab mereka hidup dengan penuh kesusahan. Sebab Rasulullah sebut, Pak, asyaddun nasi bala'an. Manusia paling dahsyat ditimpa bala di dunia ini siapa? Al-anbiya, para nabi. Tidak boleh sesiapa pun melawan ujian, penderitaan yang Allah uji mereka. Asyaddun nasi bala'an siapa? Al-anbiya, para nabi. Semua para nabi, biarpun nabi yang Allah berikan kekuasaan, Nabi Daud alaihi salam, Nabi Sulaiman alaihi salam. Asyaddun nasi bala'an al-anbiya, para nabi. Kemudian siapa? Summal amsal fal amsal. Summal amsal fal amsal. Kemudian orang yang paling dekat dengan cara hidup nabi-nabi, paling dekat. Makna paling dekat, paling dahsyat diuji. Paling dekat dengan kehidupan Nabi, paling dahsyat diuji. Okey. Sebab tu Rasulullah sebut apa? Mereka ni Allah sebut tu
farauhun, maka kerehatan. Disitulah bermulanya ketenangan yang abadi buat mereka. Kerehatan yang abadi. Sebab tu Rasul sebut, man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ah. Man ahabba liqa Allah, siapa yang merindui untuk bertemu dengan Allah, ahabballahu liqa'ahu, Allah juga rindu untuk bertemu dengan dia. Man ahabba liqa Allah, siapa yang rindu untuk bertemu dengan Allah, ahabballahu liqa'ahu, Allah juga rindu untuk bertemu dengan dia. Wa man kariha liqa Allah, siapa yang benci untuk bertemu dengan Allah, siapa yang benci untuk bertemu dengan Allah, karihallahu liqa'ahu. Wa man kariha liqa Allah, dan siapa yang benci untuk bertemu dengan Allah, karihallahu liqa'ahu, Allah pun benci untuk bertemu dengannya. Faqultu, Aisyah cakap, ibu kita cakap, Aisyah cakap, akariyatul maut, akariyatul maut, fakulluna nakrul maut ya Rasulullah. Ya Rasulullah, adakah orang yang benci bertemu dengan Allah ini orang takut mati ya Rasulullah? Fakulluna nakrul maut, kita semua ya Rasulullah takut mati, kita takut mati semua. Rasul sebut, laisa kadzalik, bukan begitu maksudnya. Memang sekarang kita semua takut mati, kita semua takut mati. Walakinnal mu'min, tetapi orang mukmin, idza busyira bi rahmatillah wa ridwanahu wa jannatu ahabba liqa Allah fa ahabba Allah liqa'ahu. Tapi orang mukmin di saat nazaknya, di saat nazaknya diberi berita gembira, malaikat datang kepada dia. Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum tibtum. Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, golongan yang malaikat, rombongan malaikat datang untuk mematikannya. Alladzi, inilah detik yang paling penting hidup kita. Tidak ada yang paling penting di dunia selain itu. Tapi mereka ni Allah sebut, alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, datang malaikat memati mereka, hala kaunat tayyibin, dalam mereka keadaan yang sangat baik. Ubudiah mereka benar-benar sempurna. Sebab tu kita minta, ya Allah, jadikanlah, Allahumma ij'al jawaridani, ya Allah jadikan anggotaku untukmu, wa qulubuna lidinik, hati-hati kami untuk agamamu ya Allah. Kita minta kita betul-betul hamba pada Allah, benar-benar mengabdikan diri kepada Allah. Waktu tu, alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, apa malaikat sebut? Yaquluna salamun alaikum, malaikat datang, salamun alaikum, malaikat datang bagi salam, sejahteralah ke atas kamu. Ibnu Abbas cakap, innallah, malaikat bawa, innallah yukrikas salam, Allah sampaikan salam untukmu, Allah sampaikan salam untukmu. Macam mana kita tak mau balik pada Allah waktu tu? Jadi waktu tu, man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ahu, siapa waktu itu merindu untuk berjumpa dengan Allah, cinta berjumpa Allah, Allah lagi cinta untuk bertemu dengan dia. Okay. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok, cuba tengok Rasulullah waktu wafat. Waktu wafat Rasulullah, disebut, inna abdan khayyarallahu baina zidat ad-dunya
baina zahratil hayatid dunya wa ma indahu. Okey. Okey. Apa? Seorang hamba ini Allah Rasul sebut sebelum dia wafat. Apa? Lafaz maksudnya begini. Seorang hamba ini Allah bagi pilihan pada dia. Allah pilih. Sama ada dia nak ambil, nak bagi semua kehidupan dunia yang dia nak, kenikmatan dunia yang dia nak, semua ke dunia dia nak dapat semua. Dan juga apa yang kemuliaan di sisi Allah bersama dengan diberi kemuliaan dunia, diberi kemuliaan di sisi Allah, dan juga balik kepadanya. Balik kepadanya. Dia kata hamba ni pilih untuk balik pada Allah. Waktu itu terus Sayyidina Abu Bakar, fabaka Abu Bakar. Abu Bakar menangis. Terus disebut fida'aka bi abaina wa ummahatina. Kami tebus engkau ya Rasulullah dengan bapa kami dan ibu kami. Orang sebut ma hadha syekh. Para sahabat ini sebut apa juga orang tua ni? Rasulullah cerita seorang hamba diberi pilihan dengan apa? Kenikmatan dunia dan juga kemuliaan sisi Allah dan balik pada Allah. Dia tiba-tiba menangis. Sebab apa? Abu Bakar dia paling dekat dengan Rasulullah. Dia faham. Hamba tadi dia sendiri. Hamba itu adalah dia sendiri, Rasulullah sendiri. Sebab tu dia terus menangis. Sahabat ni tak faham lagi. Sebab tu di mana Rasulullah meninggal? Rasulullah wafat di mana? Di atas riba Aisyah. Apa dia kata? Aisyah kata, aku dengar perkataan terakhir keluar mulut dia. Aku dengar perkataan terakhir keluar pada mulut dia. Ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la, ar-rafiqil a'la, ar-rafiqil a'la. 3 kali dia ulang. Itulah perkataan terakhir Rasulullah. Dia kata apa Rasulullah sebut? Keluar perkataan Rasulullah. Ma'alladzina an'amta 'alaihim, bersama orang yang Allah nikmat pada mereka, Allah redha pada mereka, Allah sayang pada mereka. Minan nabiyyin, daripada para nabi, was-siddiqin, orang yang jujur, betul-betul jujur, sungguh-sungguh benar sungguh dalam agama ini. Wasyuhada, orang yang gugur syahid, orang yang gugur syahid dalam mempertahankan agama Allah. Was-salihin, orang yang soleh, menjadikan hidup mereka pengambil diri pada Allah. Ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma ighfirli warhamni, ya Allah ampunkanlah aku, rahmatilah ke aku. Wa alhiqni birrafiqil a'la, berbawalah aku bersama teman yang tertinggi. Ar-rafiqil a'la, ar-rafiqil a'la, teman yang tertinggi. Bersama para nabi-nabi, bersama para soleh yang telah apa? Semua berada dalam keridhaan Allah. Itulah kalimat terakhir keluar pada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah habis itulah. Selesai sudahlah segala apa? Penderitaan yang Rasulullah tempuhi di baling batu di mana di Taif. Tengah solat diletakkan perut unta. Tak ada sudah. Sampai apa? Ambil lapar, ambil batu letak di mana? Di perut. Okey. Berjalan kaki daripada apa? Mekah ke Madinah. Bertapuk di atas bukit. Semua. Apa lagi tak kena pada dia? Paling dah dahsyat. Situ terhentilah. Okey, sebab tu waktu apa? Waktu Fatimah tengok Rasulullah nazak, dia kata apa? Wa karbata, ya Allah, mengapa teruk betul bah deritanya engkau ya Rasulullah. Apa dia sebut? Laisa ala abika al-karbu ba'da yaum, laisa ala abika al-karbu ba'da yaum. Tidak ada lagi penderitaan untuk bapakmu wahai Fatimah selepas ini. Laisa ala abika al-karbu ba'da yaum. Tidak ada lagi air mata kesedihan, tidak ada lagi penderitaan, tidak lagi dengar penghinaan, tidak lagi. Semuanya telah selesai.
Semuanya telah selesai. Laisa ala abika al-karbu ba'da yaum. Tidak ada lagi penderitaan untuk bapakmu selepas ini, wahai Fatimah. Sebab Allah sebut, fa amma in kana minal muqarrabin farahun wa rayhanun wa jannatu na'im. Ketenangan, kerehatan. Situlah mereka mula berehat. Situlah sebenarnya bermulanya kebahagiaan yang abadi. Telah selesai Pak ujian dunia yang terlalu sementara. Ujian dunia yang selalu sementara. Bukan ada apa juga, bukan lama juga hidup kita ini. Hidup kita ini bukan lama juga. Umru ummati ma baina sittina wa sab'in. Umru ummati ma baina sittina wa sab'in. Umur umatku antara 60 hingga 70 tahun. Farauhun wa rayhanun. Kenikmatan rezeki wa jannatu na'im. Jannah An-Na'im yang penuh dengan kenikmatan. Setengah mereka memilih biarpun. Sebab tu mereka memilih untuk bersusah payah. Mereka rela gadai. Tak ada apa kehidupan dunia. Bagi segala-galanya dunia ni untuk agama, ambillah dunia ni. Asalkan jangan lepas agama. Sebab itulah bermulanya kehidupan yang abadi. Sebab tu dalam doa wirid ulama sufi dia kata apa? Allahumma qbidni inda intihai ajali wa ana fi shiddati syauqi ila liqa'ik wa anta radin anni. Allahumma qbidni, ya Allah, ambillah aku kembali kepadamu ya Allah, inda intihai ajali, sewaktu sempurnanya ajalku. Setelah sempurna ajal yang Allah beri kepada kita. Sebab tu kematian ni, biarpun kita kejar kematian, biarpun kematian ini kita cari, tapi kalau belum sampai ajal yang Allah tentukan, tetap kita tak mati. Tetap kita masih hidup sampai hari ini. Biarpun kita nak sangat kita mati, kita cari betul kematian, tapi belum sampai ajal, tetap kita tak mati. Biarpun apa terjadi, kita tak mati. Sebab tu Allahumma qbidni, ya Allah, ambillah aku kembali padamu ya Allah, inda intihai ajali, suatu sempurna sudah ajalku di dunia ini. Dunia ini tidak memerlukan aku lagi. Tidak ada waktu lagi untuk aku bernafas di dunia ini. Tidak ada lagi makanan untuk aku makan di dunia ini. Tidak ada lagi minuman untuk aku minum di dunia ini. Tidak ada lagi. Allahumma qbidni ilaika inda intihai ajali, setelah sempurnanya ajalku ini. Dalam keadaan apa? Wa ana fi shiddati syauqi ila liqa'ik, dalam kemuncak kerinduanku ya Allah untuk bertemu denganmu ya Allah. Man kana yarju liqa'a Allah fa inna ajala Allah la'at. Man kana yarju liqa'a Allah fa inna ajala Allah la'at. Siapa yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, pertemuan dengan Allah pasti akan datang. Siapa yang mengharapkan? Siapa tak harap pun datang. Tetapi orang yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, kemuliaan suatu bertemu dengan Allah, datang dengan penuh kemuliaan. Okey. Allahumma qbidni ilaika inda intihai ajali wa ana fi shiddati syauqi ila laqaik, kemuncak kerinduanku ya Allah untuk bertemu denganmu ya Allah, wa anta radin anni, dan engkau redha denganku ya Allah, engkau redha denganku ya Allah. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Okay. Ada soalan ke? Atau tak ada? Yang kemarin macam ada lagi sikit. Mana ya? Mana sudah Ustaz? Huruf hara sudah. Tak tahu Ustaz mana ni? Ustaz pasal tak sempat jawab kemarin. Ni. Ya. Adakah? Yang kemarin mana yang Ustaz? Assalamualaikum Ustaz.
kawan saya ada bertanya, adakah sah wuduk kawan saya sedangkan dia punya tatu Hello Kitty di pergelangan tangannya? Tolong beri penjelasan Ustaz. Okey. Dia ada tatu, dia ambil wuduk, dia tanya sah tak sah wuduknya pakai tatu. Tak kira lah Hello Kitty ke tatu apa pun. Okey, kalau Sabah ni tatu apa? Tatu apa? Dia tatunya bunga Rafflesia. Sini. Tatu dia mana? Di sini. Bunga Rafflesia. Ni bunga Sabah kan? Paling besar. Ni bunganya. Mana akar dia? Ni akar dia. Okey. Tak bunga Rafflesia. Okey, jadi tatu ingat ya, Rasul sebut la'anallahu al-washima wal mustawshima. Allah melaknat al-washima, orang yang membuat tatu, wal mustawshima, dan minta dibuatkan tatu. Jadi persoalan tatu ini, dia bukan air wuduk tak sampai ke anggota badan, bukan masalah tu. Air wuduk sampai, tetapi dia adalah masalah najis yang berkekalan. Faham tak? Sebab apa? Dia tatu, dia pakai dakwat kan? Jadi dia cucuk, keluar darah. Darah tadi dia akan bercampur dakwat, dan dakwat tadi kekal, dan dia tak boleh ditanggalkan. Terus lekat situ. Jadi sini ni tatu. Tatu sekiranya dibuat sebelum dia mukallaf, umur 10 tahun dia buat tatu sudah. Satu. Ataupun sebelum dia masuk Islam. Sebelum dia masuk Islam. Tak wajib sama sekali dihilangkan. Ataupun dia jahil dalam keadaan apa? Dia tak tahu, jahil sungguh dia. Kata tatu tu haram, dia tak tahu. Sebab tu tatu dia Allah. Tatu dia Allah. Dia jahil betul kata tatu haram. Ingatkan dapat pahala, tu dia Allah di badan dia. Mana Allah sentiasa bersama aku. Dia tak tahu kata tu haram. Dia jahil. Dia jahil, tak ada orang pun. Masalah dia, tempat dia, itulah. Yang paling alim pun khatam Iqra 3. Okey, jadi dalam keadaan begini tidak wajib dihilangkan tatu sama sekali. Wuduk tadi minal najis, tadi minal ma'fu anha, termasuk najis yang dimaafkan. Ingat najis tadi, wuduk tadi, ingat bukan air wuduk tak sampai kulit, tak. Tapi masalah apa? Masalah badan sentiasa bernajis. Jadi hukum dia sah. Tetapi satu keadaan. Kedua, dia tahu kata bertatu ni haram. Tapi tahulah, dia buat juga. Dia bertatu juga. Dia bertatu juga. Ingat sini dia tahu haram ya. Makna dia buat dalam keadaan berdosa, dalam keadaan diberatkan hukum syarak. Dia berdosa. Wajib dia hilangkan tatu tadi dengan syarat. Dengan syarat apa? Alla yakunu fi idalatihi shinan fahishan. Apa nama shin? Selalu kita balik wudu. Apa nama shin? Hafiz, apa nama shinun? Shinun, ya Allah. Bab tayamum berapa kali disebut kata shinun? Ustaz jadi parut. Shinun parut. Shinun fahishun. Shin mana shin? Fahishun. Parut yang menjijikkan, menjelekkan. Nah, dia buat tatu apa? Orang tengok, nah apa jugalah. Batas ubi ke dia dada kau tu? Tak payah. Kalau dia tinggalkan parut yang nampak jelek, okey, dia kasih lari apa tatu tadi. Nampak apa? Sampai nampak je jelek. Dia kata waktu itu kalau tak wajib larikan. Sebab apa? Dia jadi mudarat balik. Jadi macam cacat surah anggota kita. Nampak sampai apa? Parut tadi macam batas ubi sudah. Okey. Tapi kalau dia boleh hilang dengan mudah, wajib dia hilangkan. Kalau dia boleh hilangkan tanpa meninggalkan parut yang menjijikkan, wajib hilangkan. Sebab tu Syekh mazhab Abu Hanifah kan? Mazhab Abu Hanifah tak wajib hilang. Cukup dia sebut apa? Cukup bertaubat. At-taib min dzambi kaman la dzamba lahu.
Orang yang bertaubat pada dosanya seolah tidak pernah berdosa. Kemudian sebab tu Syekh besar di Syria, Syekh Khalid Syafaqah, dia kata apa? Bagi aku, dia cakap, orang yang bertatu, dia bertaubat tak wajib hilangkan. Sebab dia kata sampai sekarang, waktu dia hidup lah, arwah sudah sekarang, dia kata sampai sekarang, adakah orang boleh hilangkan tatu tanpa tinggalkan parut di badan? Kalau ada teknologi, dia kata wajib. Tapi kalau tak ada teknologi macam sekarang, dia cakap, nak bagi hilang, sampai apa? Jangan pakai apa, rokok apa? Adakah setengah, kenapa ni? Dia ambil rokok, dia pergi ni. Jangan tak payah itu. Itu mudarat balik badan kita. Sebab dia kata, tidak ada sekarang teknologi sekarang boleh hilangkan. Zaman dia waktu dia hidup, dia kata tak ada teknologi boleh hilangkan apa? Tatu tadi dalam keadaan apa? Tanpa meninggalkan parut yang menjijikkan. Okey, jelas ya? Cukup dia bertaubat. Kemudian ingatnya, orang silap faham. Orang bertatu, najis dia dimaafkan. Dia sah wuduk dia, dan dia juga boleh jadi imam. Okey. Boleh jadi imam. Sebab apa? Itu dimaafkan. Termasuk minan najasati ma'fu anha. Najis yang dimaafkan. Buka kitab fiqh. Kemudian yang kedua, kalau dia telah meninggal ya. Ustaz dah dengar ni? Ada orang tukang mandi pergi kasih lari tatu dia. Hukum dia haram. Orang mati kita pergi lari tatu dia. Sebab apa? Sebab apabila telah meninggal, terhenti sudah hukum syarak. Kita apa? Al-maut itu apa? Terangkat hukum taklifi. Ada lagi pergi kasih lari apa? Tatu. Hukum dia haram kasih lari tatu pada mayat. Jelas tu? Sebab dia sebut intihaku hurmatil mayit, menceroboh kehormatan mayat. Sebab mayat seorang bila mati telah terangkat hukum syarak pada dia. Jelas tu? Mana dia? Itu dia bertobat dengan Allah lah. Wadah? Itu ada bab jenazah tu. Okey, jadi cukup sekat tu. Ada lagi soalan lain? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وبالله التوفيق والهداية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم. اللهم الحق حقا وارزقنا اتباعه وللباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل ملتبسا علينا فنضل واجعلنا للمتقين إماما. اللهم فقهنا في الدين وعلم تأويل واجعلنا من الصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اقبضنا إليك عند انتهاء أجلنا ونفشة الشياق إلى لقائك وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا مجيب السائلين. اللهم صل على محمد وعلى وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا الله رسلان أذن. يا الله رسلان.